Okay. Dekat sangat kalau di sini. Oh ya. Yeah. Dekat je. Dekat je pusing. Besar muka itu. Ha, jangan bawa kami ke Teluk Intan. Kadang-kadang kakak tak rasa itu kaki tau. Tak rasa itu tangan. Itu tukar coding je. Kau ni tangan pergi kaki. Lembut kan? Terima kasih Syaira. Sama. Aku sendiri tak boleh bawa kereta. Macam mana dia boleh bawa kereta? Lepas tu akak telefon, macam akak kontak kawan-kawan akak, kontak kawan-kawan akak tu. Akak tanya dia dan satu hari tu akak buka pintu hati akak, akak mula orang kata beli kereta dengan orang kata hasil titik peluh akak bekerja, dan akak modify kereta, dan akak belajar untuk cara-cara bawa kereta selama 2 minggu je. Orang kata kekuatan semangat akak tu 2 minggu je akak belajar menggunakan kaki je. Orang kata perasaan takut tu mesti lah ada kan, sebab yalah, bila kita berhadapan dengan jalan ini macam-macam orang kata risiko kan. Tapi akak kuatkan semangat, kalau aku tak kuat mungkin aku tak mampu nak bawa kereta macam mana orang normal bawa kereta kan. Sini lah akak minum. Thank you.
Ha, kan. Okay, boleh berdiri Syirah? Boleh? Boleh? Dah siap. Okey. Slot yang Cikgu Ya paling suka. Oh, Cikgu suka slot ni. Suka tak? Jangan, kakak pakai eyeshadow pakai. Nampak? Lipstick ya? Tak ada pun letak kat hidung elok kan. Letak kat bibir cantik. Alhamdulillah. Bagaimana? Cantik tak akak hari ni pakai? Cantik. Okey, so hari ni akak akan tunjuk dia pakai tudung. Tapi hasilnya nanti cantik macam kamu tengok tu ya. Cuma sekarang terhadlah sebab depan kita kan. Nak cermin? Nak pin? Cermin. Boleh tak ajak saya ambil cermin atau meja cikgu? Okay, nampak tak eh? Yang belakang boleh berdiri, yang tengah berlutut. Takut cover tak nampak eh? Kakak tengah cuba pasangkan kerongsang pada shawl eh? Nampak tak lembut di kaki Kak Syairah ya? Eh? Nampak boleh adjust bagi muncung-muncung macam kamu kan? Jaga awning. Awning saya cantik. Alah sekali yang tepukan untuk kakak. Cantik? Cantik kan? Last kali yang mahal tu. Ganang. Okay, terima kasih Syirah. Okay, dah tengok kakak pakai short. Nak tengok apa lagi?